sejak dari saya mula hubungan rambang ini saya tahu personaliti yang ingin saya mm, berbual adalah bukan sahaja mereka daripada industri muzik atau filem tetapi juga mereka yang daripada bidang sukan dan politik malah para-para cendekiawan saya tidak menumpukan kepada personaliti yang terkenal sahaja tetapi saya menumpukan kepada personaliti-personaliti yang saya rasa menarik untuk berbual. Dan seperkara lagi saya ingin menyatakan bahawa saya bukan seorang wartawan. Justru saya bukan orang yang akan membuat interview. Interview ni pada saya ialah satu cara yang lapuk dan lama. Saya lebih berminat untuk berbual. Untuk melihat uh, Cara pemikiran personality-personality personality yang saya uh, berbual bersama. Seperti yang pernah saya katakan, uh, untuk menghasilkan projek Hubungan Rambang ini, ini lebih sukar daripada yang saya sangkakan. Oleh itu, saya sangat berharap yang para penonton akan sudi uh, subscribe, share dan juga like ataupun dislike program ini. Jadi, enjoy! dan ini uh, rakaman dibuat sebelum uh, undian belanjawan tu <laughs> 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 so, tadi saya kat YB YB uh, punya generation antara pada saya lah generation yang paling best sekali mereka yang lahir sekitar tahun 50-an tu uh, sekitar zaman kemerdekaan kita saya saya saya, saya rasa uh, orang yang lahir pada tahun tu di zaman remaja dia dia ada macam beatles dia dia ada macam uh, Rolling Stones yeah. uh, Jimi Hendrix uh, Woodstock Vietnam dahsyat uh, di Amerika uh, di Vietnam ada perang uh, dengan Amerika lepas tu bila YB punya generasi, generasi mencapai umur 20-an pada lewat tahun 70-an ada Islamic Revolution ada uh, Soviet invasion uh, apa yang kita anggap kita panggil sebagai apa the Islamic uh, insurgent, insurgent itu dan generasi YB sekarang ni siapa tahu kalau saya daripada dunia hiburan lah eh. jadi yang dalam generasi saya ada uh, M. Nasir Nasir Jani Yuwe Haji Saari semua ni macam pemikir-pemikir yang yang di sebelah uh, terlibat dalam politik pula ada macam macam YB sendiri ya. jadi saya Uh, syukur dapat jumpa YB ni Saya nak tengok satu sudut lagi Sudut orang yang saya tak pernah bertemu Saya dekat, dekat Malaysia ni Kalau kalau artis InsyaAllah banyak yang saya kenal dan, dan, dan saling kenal lah, tapi yang kelompok YB ni saya... Jangan jumpa. Tak tahu. <laughs> Jadi, generasi YB tu kan, masa YB pada tahun 60-an dulu kan, apa remaja YB Bapak Sabu tu macam mana remaja dia? Adakah dia dihindari daripada pop culture, budaya pop tu, ataupun dia pun terpalit juga dengan budaya pop tu? Tahun 60-an, saya masih di sekolah rendah lah. Hmm. 61 hingga tahun 66 kalau rendah kami waktu itu radio pun tak ada hmm. radio ada saya dah sekolah menengah dah bawa ada radio kemudian kita kalau tengok wayang sekali-sekala wayang pacak lah wayang yang dibawa oleh Jabatan Penerangan waktu itu menerangkan tentang dasar-dasar kerajaan hmm. dan pelakon-pelakon yang kita kenal waktu itu Abdul Cik dan apa-apa yang lain uh, filem kisah-kisah uh, masyarakat kampung macam mana nak memajukan mereka propaganda kerajaan lah waktu itu hmm. kemudian uh, dari segi culture lain tak ada hanya bila dah uh, sekolah menengah tu Barulah dengar nama-nama penyanyi-penyanyi yang terkenal tahun 60-an waktu itu. Macam? Seperti? Seperti kami di sana tu Antaranya El Ramli, Orang Pulau Pinang. A. Ramli, Ahmad Jaiz, Jeffrey Dean, Halim Halim Yatim, hmm. lagu Jandaku yang cukup terkenal. <laughs> lepas tu, uh, hmm. apa La Oba, La ah, apa ah, La Oba. La apa itu semua Penyanyi- zaman itulah. Ya Rahman Hasan, Ya Rahman On. Lepas tu uh, Sunny Sahuri Kemudian lepas tu Barulah datang uh, Syarifah ini apa semua tu Dia Dia ujung di awal 70-an awal 70 -an lah, ha. Pada ah. 60-an mereka ni lah dulu Yang kita minat biasa lah sebagai Selalunya kita dengar lagu-lagu ni bila ada kenuri kahwin di rumah kenuri oh. ha, Mula rumah, di rumah kenuri ni Waktu itulah mula-mula start tu pasang ngaji Quran Lepas tu Hindustan suatu <laughs> tu sekali-sekala selang-selang seli dengan lagu tahun 60-an ha, Itu kita ikut hiburan Wah, macam tu punya latar belakang tu daripada segi Latar belakang tu orang yang macam mana Wabi? Saya Kaya, kampung, raya. Kampung biasa lah, uh, Hidup yang cukup uh, miskin Dan Kita uh, kata, -kata kak, Kakak sulung saya pun Tak sekolah Hari tu abang sekat dajah 6 Kakak-kakak -kak dajah 5 Dajah 4 berhenti Saya saja yang dihantar ke Sekolah Menengah dan sampai ke Institut Tunji Mara. Hmm. Yang lain-lain keluarga tu semua masa itu tidak mampulah untuk nak menyengolahkan semua kakak-kakak -kak saya. Kami dalam keluarga yang cukup uh, sederhana lah orang kata kahir pagi makan pagi lah. Hmm. Uh, kahir oh. petang makan malam. Pulau Pindang lagi <laughs> eh. Uh, Pulau ah. Pindang. Di Puriang Wap ke? Belah Waktu itu sistem pengairan sawah apa belum ada. Hmm. Jadi musim kemarau kita padi-padi uh, tak dapat hidup dengan subur sebab kemarau, musim hujan pula banjir. Hmm. Banjir ni kalau rumah saya tu di Gua Petai, Pulau Pinang tu setahun kadang-kadang uh, dua tiga kali berlaku banjir. Hujan lebat sikit banjir hmm. dan menenggelamkan padi dan sebagainya sehinggalah di tahun uh, 80-an 90-an baru sistem pengairan agak ada dan dapatlah juga dapatlah sawah ditanam dua kali setahun dengan agak sempurna sebelum hmm. itu tidak jadi ha. macam pengaruh-pengaruh muzik tu ha, dengar di tempat-tempat ha. uh, kenduri-kenduri kahwin kenduri kahwin gitu kalau-kalau di masa time tahun, tahun 60-an tu dulu ha. ada tak kawan kawan yang bawa gitar Hulu Hilir ke uh, kalau bukan muzik uh, bola sepak habis tak, tak tak Akhirnya, saya dia sokan dia. saya tak terlibat dalam permainan apa-apa sebab saya ni dari segi keseronokan saya main sungai berenang di sungai lah oh, yeah. menjala ikan oh. uh, tahan ikan di bendang dan sebagainya sokan saya tak terlibat melainkan sokan-sokan kampung lah main gasing kami panggil main caplong lawan tembak dengan buah cenderai jenis-jenis begitu sokan-sokan oh. uh, macam tu uh, kalau kadang tu petang-petang kita budak-budak main stand dalam hutan hutan bloka tu uh, kita main-main hutan tu lah jadi semua jenis lasak lah Ha, kalau berenang sungai ni tak kira banjir tak kira tak banjir saya boleh berenang. Sampai law pun boleh sampai sekarang ni pun umur dah 6 siri ni pun masih kemas saya menjala ikan. Masih lagi ha, Masih sampai sekarang pun. Di kawasan macam mana abi boleh pergi kalau zaman sekarang. Menjala ikan sekarang kalau sungai dah saya tak larat dah. Hmm. Bah ialah tenaga semua kan. Tapi kalau di kolam-kolam ataupun di tempat uh, parit tali air hmm. iaitu menjala daripada darat ke laut ke, ke ke, air dalam sungai ni kita dah duduk dalam air menjala dalam air uh, yang tu oh. tak yang tu tak apa, -apa ada tenaga lah. tapi kalau parit tali air tu masih boleh jala ikan okay. puyuh ikan spat apa semua tu uh, anytime lah boleh hmm. lagi jadi dalam dalam uh, sosial ekonomi yang, yang YB punya latar belakang tu kan Kalau macam filem macam mana masa time tu uh, uh layar, layar pacak tadi Oh yang pacak yang kedua waktu itu televisyen baru bermula hmm. Saya tengok uh, lebih kurang satu Satu setengah kilo daripada rumah Naik naik basikal dengan kawan Kita tengok satu kedai Cina lah Selalu kita pergi masa filem combat Ha, kalau yang combat tu tak miss lah itu kita boleh hafal game Vic Rick Harrison semua Rick, tu kan. Uh, tentera Jerman begitu bodoh. <coughs> <coughs> propaganda Amerika kan. Sampai <coughs> 5 orang askar askar Amerika boleh tawan satu division hmm. tentera Jerman tu bodohnya. Jadi kita pun masa tu kalau main-main tu yang hero tu Vic Morrow lah. <coughs> ha, itu propaganda yang uh, kita tengok filem-filem macam tu lah dan gambar Melayu, filem Melayu. Masa tu kita nak pergi rumah orang, nak tengok filem Melayu kena bayar 10 sen. Tuan nah, sebab rumah TV, ha, nah, TV ada beberapa buah rumah saja dalam kampung tu. Hmm. Jadi kita bayar uh, kalau gambar Melayu 10 sen, kalau gambar lain 5 sen. 5 duit yang panggil. Yeah. Sekupang. Oh, sekupang Jadi TV ni di, sebenarnya di Malaysia ni baru ada alat-alat benda ni. Ya. Kita boleh tengok dalam macam colour lah. Ya. Saya ingat bila ada TV nak pergi ke colour, Uh, warna-warni lah zaman hmm. tu si on dia invite lah penyanyi yang menyanyi malam tu baru boleh nampak dia pakai baju warna syarifah ini <laughs> <laughs> tengah orang kampung orang kampung kami panggil latifah ini <laughs> itu tu mula kala di zaman uh, Tun Hussein On sebelum itu hitam putih macam ha. tadi Tuan aktiviti cakap tadi tu kan main dekat sungai hmm. dan sebagainya tu kan sudah tentu dengan para kawan-kawan ni -kawan ha. kan ciri-ciri kepimpinan tu semua tu dah ada ke agaknya kalau fikir boleh saya ya, dulu di sekolah rendah kalau budak-budak perempuan tu tak mau kawan dengan saya kenapa abi sebab saya kadang pakai baju kalau lima butang ada tiga ya lepas tu rambut ni jaranglah menasikat. sikat kan kadang seluar tu dia tak kancing penuh dia selit jadi kita ni pak budak-budak perempuan yang ni dia suka pada budak-budak yang lebih selalunya anak-anak cikgu lah hmm. ha, jadi kita jadi grup budak-budak yang orang panggil berlemuh ni berlemuh? Ha, berlawan lah dengan budak-budak ha, yang smart tadi ni ha. <laughs> jadi budak-budak smart ni <laughs> kan <laughs> budak-budak smart ni mereka cikgu-cikgu pun bila nak suruh apa suruh budak-budak ha, smart budak -budak ni budak-budak smart je ha, kan? Kita, ha, kita ni jenis berlemuh ni dan nakal lah juga ha. Jadi, saya pun kena public caning ni, dua-tiga kali juga di sekolah. Sekolah nama apa ni? Sekolah Rendah Padang Menara. Guru saya masih dua orang lagi masih hidup, public oh. caning Dan uh, siapa pun tak boleh lawan saya, bukan saya kuat, siapa? saya geng. Haa. Uh, geng? Geng, artinya kawan ramai. Oh. Artinya uh, kalau dia besar mana badan pun, hmm. kalau dia usik saya, kawan-kawan saya akan lutu dia habis. <laughs> Ah uh, itu. Oh ciri itu dah ada. ciri ya? ada uh. itu daripada sekolah rendah sampai sekolah menengah. Uh. Jadi kita saya ni kecil dulu Bukanlah jenis gemuk kecil kurus tapi kita kata jenis kawan ramai. kawan-kawan uh. uh, yang sanggup berkorban untuk abang Mat ni dah ada pada kecil. Masa <laughs> tu dah gaji abang Mat tu dah uh, ada. Kawan-kawan gitu je tak ada lah. Jadi kita sampai masuk tingkatan satu tingkatan empat barulah Reti sikit amuk dah sikit <laughs> ha, Tengah tali Mas agak dah lah <laughs> Dah ha. da, da ada peminat ke kafe Masa <laughs> tu dah ha, Dapat bawa, roti tu Boleh kita share oh. Makan Belum tu tak ada lah langsung Ada lagu-lagu yang Yang Wabi guna untuk ayat masa-masa time tu ke? Ha? Ada ada lagu-lagu popular Pada masa tu yang Wabi guna Untuk buat ayat Ayat mat, Lagu-lagu ha, tu tu Kami sana dulu Eh Ramli Eh Ramli Amat eh, Jaiz semualah uh. yang paling apa oh. ni tak, tak? kalau Ramli tu memang kita dengar lagu pujaan minggu ini dia menang 17 minggu berturut-turut tahun tu eh ha lepas itu, Eddie Ahmad, tu Edi Ahmad seorang lagi ingat tak Edi Ahmad tu zaman-zaman tu lah di dalam lagu apa darah pujaan wah itu masa itu meletup oh, lah. ha. ha kalau Eh, Ramli lagi banyak lah. Yeah. Nah, di tepi pantai yang indah macam-macam lah kita dengar lagu-lagu dia Jeffrey Dean <laughs> itulah hmm. kita hanya terhibur dengan uh, radio kemudiannya dan kita kata uh, wayang pacar dan rumah kenuri lah yeah. rumah kenuri kawin yang banyak memasang lagu-lagu itu dalam sekitar tahun 60-an dulu saya pernah, dengar, saya pernah tengok satu video ni uh, Almarhum Tuan Guru Nik Aziz pernah cakap bila dia balik daripada Pakistan atas saya dia cakap India uh, India ah uh, India sekitar tahun 50-an 60-an tu masih ada tempat di Malaysia ni yang mana semayang lima waktu tu bukan benda yang popular. Ha? Uh, orang semayang macam subuh dengan maghrib je. <laughs> uh, ada, ada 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 macam kefahaman uh, yang macam tu sekitar. Ya lah, waktu itu kefahaman Islam Islam biasalah hmm. tapi lebih kepada hal Melayu nasional Melayu macam pakai tudung pun. Baru uh, dia bermula di kampus universiti ni pada tahun 74. 74? Kenapa 74, uh, Abie? 74 dan waktu itu ada beberapa orang dibawa kursus di, di Masjid Negara. Oleh kerajaan Masjid uh, Oleh uh, Masjid Negara lah. Masa itu imam Masjid Negara saya lupa namanya. Dan... Uh, Beberapa orang pensyarah memberi khusus, antaranya Pak Imanuddin dan beberapa orang yang lain daripada Indonesia. Dan daripada itu mula uh, beberapa orang pakai tudung, Kau tak silap saya, dua orang di ITM, dua orang di UKM. Hmm. Uh, mula pakai tudung tu, kita perli macam-macam lah. Hmm. Kepala buruk lah apa semua kan. Ikut dakwah. Ya, ikut dakwah lah. Tapi lama-lama dia meribak. Tak mahu sekali kita kalah bila yang cantik-cantik pakai tudung nak perli tak pasal lah. <laughs> ya. Bila hak law law apa itu dia mereba sampailah kepada di TV3 di antara yang mula pakai ni anak kepada pengacara terkenal TV3 Karim Muhammad. Karim Muhammad anak yeah. kepada Karim Muhammad. Dia pantun hebat dia dia pad, hebat berbalah pantun dan pengacara radio yang terkenal ha. itu. Dan anak dia itu seorang pengacara TV3 yang mula pakai tudung. Saya diberitahu bahawa kerana dia tu pakai tudung nak elak ke orang tiru dia tidak diizinkan baca warta berita sebab maksud tu pengaruh pakai tudung ni dan di, ditentang kuat oleh perhimpunan agung AMNO oh, waktu like itu that. kemudian uh, sampailah akhirnya wanci Daud uh. pakai tudung uh. tapi bila wanci Daud tu mereka tak berani tolak ke belakang lah. dia pakai lepas tu dia menghebat sampailah kepada dan uh, hospital Jururawat nak diizinkan pakai tudung bukan senang tu. Hmm. Uh, berlawan di parlimen dan sebagainya. Akhirnya di, dah jadi pilihan uh, wanita waktu itu. Khasnya wanita Islam. Pakai tudung dah jadi bukan biasa. Yang paling akhir sikit pasukan uniform pakai tudung ni polis. Ya. Yeah, paling akhir. Uh, paling akhir kerana adalah hujah-hujah sekalian mereka. Dan lepas tu di tahun 90-an tu dah jadi perkara lumrah uh, popular lah. Eh, mainstream uh, lah kita mainstream punya mainstream Siti Nurhaliza pun pakai kita hmm. tak kata apa, apa lah oh, Wabi <laughs> boleh ingat sangat tahun 74 tu ah. kenapa macam mana Wabi boleh ingat sangat sebab saya ada waktu itu di, di Masjid Negara di tu di kampus dan yang mula pakai tu lah kawan-kawan saya kemudiannya jadi kawan rapat Antaranya lawyer uh, Kamal Ania, apa ah. Adibah Burhanuddin, itu kawan-kawan Wan Zaleha, sekarang dia jadi doktor. Saya ingat dah bersara dah lah ha, Doktor di Terengganu Jadi orang-orang yang awal ni makai tudung ni Dia orang tu kawan-kawan saya Tu so, yang saya ingat lah Masa sekarang. tu YB punya ilmu dalam Islam Keagamaan tu macam mana YB? Ilmu tak mendalam lah Saya dapat hanya melalui bacaan Melalui kuliah-kuliah ringkas Ataupun dipanggil usrah lah Aha. Seorang ustaz lim, 10 orang, 7-8 orang Bincang, beri hujah-hujah oh, keislaman kepada lah waktu itu hmm. dan adalah di kampung tu sekolah harap sikit belajar alik bata' tu tak ada fardhu ain ni gitu tapi di kampus tu kita dapat sendirilah program lepas maghrib program hari Sabtu ahad nah kita terlibat dalam mendengar majlis-majlis usrah, usrah. Majlis -majlis usrah yeah. itu yang dipimpin oleh ustaz-ustaz yeah. tadi yang saya cakap yang yang saya gunakan yang saya ungkapkan balik nama tuan guru hari itu aa uh, daripada pemahaman saya eh macam macam Wabi sendiri cakap uh, pada tahun 60-an 70-an tu uh, pengetahuan Islam kita tidak berapa tak, tak. tidak tidak berapa, tidak berapa tinggi ya. Jadi daripada perbualan saya tadi dengan, dengan Wabi pun uh, tidak nampak macam ada bunga-bunga ya. uh, itu semua. Jadi uh, pada tahun 70-an tu ini yang saya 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 curious ni Wabi eh. Pada tahun 70-an tu pemuda-pemuda uh, zaman tu zaman, zaman hmm. Wabi tu antaranya memang kalau dari segi uh, budaya pop ni akan cenderung kepada macam macam music punya tu lah hmm. uh, atau film hmm. uh, mana nak jadi Deep Purple ke Led Zeppelin ke di masa yang sama pula putik-putik uh, uh, kebangkitan Islam tu sudah ada dan macam macam dan macam mana YB sendiri boleh berkecenderungan kepada Islam kita melihat bahawa kita tengok keadaan kebetulan kita baca sikit hmm. dengar bacaan melalui majlis usrah, kuliah kita biasa umat Islam ni biasa memimpin dunia kata daripada Morocco sampai Maruki Haan? dia ha, ni kalau kita masuk hal, hal ni hal banyak lah, berat nak cakap semua kan hmm kita kata macam 700 tahun dulu lah. Uh. Kalau kita tanya orang tanya waktu itu, kamu graduate daripada mana? Oh dia cakap dia graduate daripada Cordova. Mm. Oh hebatlah. Meshat. Graduate mana? Baghdad. Kan? Mm. To Center of Learning dululah. Ah mm. uh, atau graduate mana? Cairo. Meshat. Sekarang kalau tanya orang, kamu graduate mana? Dia akan sebut Oxford. Oh uh. lah kan? Uh. Kamu duduk mana? Apa ni Harvard Amerika kan Sekarang 50 tahun lagi orang akan tanya kamu duduk mana? Beijing. Mana? Shanghai. Sebab the shifting of power. The shifting of power. Dia ni shifting of power ni. Ha, ni saya nak masuk tajuk, -tajuk berat dah ni. Okey okey silakan lebih. Ha. Dia kalau tengok dalam kitab Quran ke Bible ke apa semua kita memiliki pembacaan lah. Suatu so, kuasa itu dia bertahan di sekitar 700 tahun atau 7 abad ni panggil hmm. Baik tu power ni dia bukan kekal Berubah Shifat. Kalau kita tengok dalam Quran yang paling berkuasa Satu ketika dulu zaman Namrud <laughs> Yang buat Babylon Hanging Garden yeah. Mesopotamia Mosul Mosul eh Maha itu hmm tu dan nabi yang hadapi waktu itu ialah nabi Ibrahim lah. Ibrahim ni jadi macam nomad. Dia dihalau sini pindah sini sini ke Palestin ke semua tu dan akhirnya dirikan Baitullah Mekah. Okey. Lepas zaman Namrud yang menguasai hebat ni, dia kuasa berpindah kepada Firaun. Faroh lah. Hmm. Faruh ni raja lah sistem Tadam. tu. Nama dia Ramses lah, Ramis macam-macam. Lah, hmm. Nabi banyak hadapi zaman itu Nabi Musa, Nabi Yakub, Nabi Isa, Nabi Ismail, Nabi Syuaib, eh, Bukan Nabi Ismail, Nabi uh, Nabi Yahya dan uh, Nabi Ismail zaman Nabi Ibrahim. Okay Kemudian Firaun ni kita tahulah tengok filem Ten Commandments. Ha macam mana dia di antara dia jatuh ni di samping uh, apa dia tukang tilik dia apa menderita akan lahir seorang bayi di kalangan Bani Israel yang boleh mengancam kedudukan istana dia itu dia keluar satu akta membunuh kanak-kanak hmm, anak sulung eh ha, anak lelaki anak dibunuh pada waktu itu carilah algojo dia cari mak nabi Musa diselamatkan oleh ibunya orang gajinya hanyut ke laut uh, sungai Nil dan diselamatkan oleh isteri Fir'aun tu sendiri dan membesar istana itu akhirnya membawa satu revolusi yang menyebabkan jatuhnya Fir'aun dan kita tengok dalam filem tu Ten Commandment kata menyerang istana Fir'aun tu ha, kalau Fir'aun jatuh serangan kata kita pun lah ni jatuh dengan kata kata orang dia yang tu tak betul ha, jadi Allah nak menjatuhkan satu kuasa tu Allah maha berkuasa Kadang-kadang kita duk kata Ish macam mana namrud jatuh dengan serangan nyamuk hmm. Kan Dan sekarang bila datang Apa ni coronavirus ni Covid-19 ni Ini kita Tak boleh tahu Inikah signal untuk Bertukarnya kuasa selain daripada benda-benda yang lain Shifting of power Sh Okay Firaun lepas itu dengan sebab kezaliman dia apa semua tu dan dia sampai ke muncak dia dia kata dia Tuhan lah ana rabbukumul a'la dia dia paling berkuasa Berkasa. siapa nak lawan dia dia bunuh tapi Allah selamatkan Nabi Musa sekarang pun konsep Firaun tu lebih kurang je maksud di sekarang ni Amerika lah kuasa besar mereka buat kajian siapa di antara orang di dunia ni yang boleh mengancam Amerika dan Israel di antaranya disebut General Qasim Soleimani Iran tu ha. sebab dia ni satu general yang bijak majalah Time dan majalah negara barat sudah fokus dia ni sebab dia boleh menyatukan pejuang-pejuang uh, uh, tak kira mazhab untuk hadapi Israel Baik tu dia dicari jalan, akhirnya Donald Trump arah bunuh Kazim hmm. Sulaimani. Artinya kuasa besar ni dia tidak mahu ada orang yang mencabar dia. Zaman Fir'aun pun serupa, zaman mana-mana pun macam tu lah dia punya karakter. Hmm. Okay, saya balik tu. Zaman Fir'aun jatuh, dia naik Rome. Rome ni zaman Hekulis lah. Kalau kita pergi bandar Itali di Rome tu, Allah mau kehebatan bangunan dia ni tak ada tolak banding. Rome kehebatan membina stadium. Kalau kita pergi ke Lebanon, ke Jordan, ke Syria, boleh tengoklah kesan-kesan peninggalan Rom. Betul tu bila bila kita buat rumah, tiang tinggi tu kan. Hmm. Kita panggil apa ni? Roman, tiang hmm. Roman atau hmm. Roman wall. Hmm. sebab kehebatan mereka memang hmm. hmm. itu. Zaman Rom ni zaman Nabi Zakaria, Nabi Yahya, Nabi Isa, ini zaman Rom. Lepas Rom, Islam naik Islam di zaman sejak Umar Umar Abdul menguasai Baitul Maqdis hmm. dia berkembang berkembang berkembang, berkembang sampailah kita ke Nusantara Melayu kita ni Islam datang dan menguasai boleh kata hampir seluruh Asia Tengah, Utara Afrika sampai kita lah. Hmm. Lepas tu kuasa Islam pun menyentuh juga. Dia tak lama. Adalah kezaliman dia, penyelewengan dia. Sebab Ah, ini yang kita kena baca Orang memuja Taj Mahal indah Taj Mahal itu simbol kezaliman Sebab dia cinta kepada isteri dia Dia sanggup membina Taj Mahal Yang ukir batunya itu Batu permata yang dikutip di seluruh tanah jajahan Nak buat Quran hadis semua itu Apakah Nabi Muhammad tidak mencintai Sayyidatina Khadijah? Tak pun buat macam Tapi tak buat eh. begitu. <tuh> Tapi bagi orang yang nak tengok Taj Mahal, ya kita kagum arkiteknya gitu. <tuh> Tapi itu simbol kezaliman. <tuh> ya. Yeah. Karena orang yang buat bangunan itu cantik itu, kemudian dia ada kata jolok biji mata, ada orang kata potong tangan, jangan buat bangunan secantik itu di tempat <tuh> lain. <tuh> Red Force. Nah, ini yang kita kata dalam peribahasa Melayu, istana khalifah. Kalau kita pergi ke zaman kehebatan Islam, kita cari tak jumpa istana khalifah. Tak ada? Eh? Tak, tak ada. Hmm. Tapi di zaman nak kejatuhan, kita nampak istana. Red Force tu, selejang kuda berlari sepenat burung terbang. Dia punya luar Wahai. dia. Huk di tengah, di tepi tak dengar. Oh. <laughs> Bendul keliling bagaikan ular. Itulah keindahan Red Force itu. Hmm. Itu di zaman sepah itu. Itu zaman Akbar Agung, zaman Shah Jahan, zaman Humayun. Ya. Yeah. Bila pemimpin buat kekayaan dengan begitu rupa dan sebagainya, sebelum itu orang bukan Islam sanggup bernaung di bawah pemerintahan hmm. Islam. Bila lihat keadaan yang tidak adilan berlaku begitu, berlakulah mula pemberontakan. Bila hmm. nak pemberontakan ni pula, di antaranya kalau kita tengok tengok filem Judah Akbar, <laughs> lakonan Hetrik Roshan dengan Aishwarya. Semua negara dia dah kuasai <coughs> di India kecuali Rajasthan. Dan dia tak dapat kuasai dengan itu besar dan kuat. Hmm. Cara dia nak kuasai? Dia pergi mengorat anak hmm. raja tu. Itulah Judah. Judah tu sanggup jadi isteri Akbar. Akbar the Great ni. Hmm. Syarat dia dia nak kekal agama dia. Iaitu Hindu dan dia minta izin nak bina kuil dalam istana. Akbar setuju. Di sinilah bermulanya din ilahi. Sebab itu di India kita tengok, perkahwinan bila agama ni macam biasa. Shah Rukh Khan kahwin Hindu. Sebelum itu, Sunil Dat. Hindu kahwin dengan isterinya Islam. Bal, apa ni, um, bap, uh, bapak kepada Sanjay, ibu kepada Sanjay Dat ni. Narjis. Narjis tu. Yang suami isteri Islam ni Sarabanu Dilip Kumar oh. <laughs> Itu Islam Tapi Syaruhan bukan, bukan, bukan Islam Jadi mereka dah macam Perkara biasa Bermula di antaranya Zaman Akbar Agung ni lah hmm. Orang Islam banyak yang tak puas hati Keadaan itu Dan akhirnya berlaku Pemberontakan mula lah Orang bukan Islam Orang Islam tak pertahan lagi pemerintah British masuk lah Dan Empire Islam pun Bukan itu saya sebabnya banyak lain lah Jatuh, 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 jatuh Sampai akhir sekali Turki lah Jatuh pada 1924 24. Dan Baitul Maqdis jatuh pada 1917 Di Taman General LNB Cuba kita tah macam mana kebetulan Atau apa hal Kita tak tahu Kajian menyuluh jalan dibuat Pelik ben ajaib. Siapa menguasai Baitul Maqdis mereka menjadi kuasa besar dunia. Yeah. Why? Ini tak dapat dijawab. Nabi Sulaiman yang orang Yahudi duk pianguk tu kan. Yeah. David Wall tu yeah. itu tangan Nabi Daud yang buat bangunan tu. Nabi Sulaiman ialah raja di situlah. Yeah. Jadi menguasai Baitul Maqdis mereka lah kuasa besar dunia waktu itu. Yeah. Rom menguasai Baitul Maqdis, Rom kuasa besar, besar dunia. Islam menguasai Baitul Maqdis Islam kuasa besar dunia. Yahudi sekarang menguasai Baitul Maqdis Yahudi kuasa besar dunia. Menerusi proksi. Ha? Eh? Menerusi proksi. Proksi ya. Yahudi sekarang direct. Sebelum Direkt. itu proksi. Oh. Okey. Sekarang kuasa Islam dah mula jatuh. Mekah, Madinah dan Al-Aqsa. Tiga tempat suci. Ditakbir oleh orang bukan Islam direct dan indirect. Sampai sekarang. Saud family itu ditonjol oleh Lauren of Arabia oleh British. Hmm. Jasa apa mereka? Melawan kerajaan Osmania Turki. Tapi orang Melayu kita ni bila sebut Arab Saudi ni habis lah. <laughs> dia ingat dia tak tahu Abu Lahab duduk jaga Mekah <laughs> dulu ni. Melayu ni fikiran Melayu tau. Hmm. Eh. Tak ustaz-ustaz balik Timur Tengah ni. Sejarah mereka tak kau sahih. Benda-benda begitu. Baitu dia tengok Islam pada Arab. Malingkup. Dia kata tengok Islam pada Quran pada hadis pada sejarah bukan pada arab tu sekarang ni satu demi satu negara yang diberi merdeka oleh British ni Kerana menjatu turki satu demi satu itirah israel okey sekarang ni bila saya menteri pertahanan yang paling akhir saya hadir sidang di eropah ialah di munich tajuknya statelessness Westlessness oh, Tanpa barat ni Barat sendiri NATO sendiri akui Kuasa mereka semakin hilang Semakin rendah Dan Kuasa baru Ekonomi itu terutama sekali Sedang shift ke East East tu ialah China hmm. Sekarang Korea adalah pembuat kapal Nombor satu dalam dunia Jepun Korea Vietnam ini negara Indonesia dijangka tahun 2050 nanti di antara top 10 negara ekonomi yang paling besar dalam dunia, antara top 10. Ini it is shifting of power. Dalam shifting of power inilah umat Islam nak letak diri dia di mana? Sekarang umat Islam paling ke bawah. Saya tanya sekarang lah, kalau kita lah pergi Sweden, kita nak ceramah pada orang Sweden. Innamal mu'minuna ikhwah. Sungguhnya orang mukmin itu bersaudara. Boleh tak kita ceramah kat mereka begitu? Mereka bangun kata, "Eh, hey, duk bunuh sama orang Islam ni orang Islam lah sekarang." Di Yaman, di Iraq, di Syria, di Libya, di Afghanistan. Jadi orang Islam sekarang ni hanya baca Quran tapi tidak dia kadang digunakan Quran tu untuk nak Satisfatkan dia betul orang lain salah. Hmm. Tak pernah baca bagaimana kita nak buat koreksi terhadap Seluruhan orang Islam ni Sebab itu saya nampak Saya tengok keadaan Kalau umat Islam sedar Boleh uh, fikir balik Boleh bincang balik Dia boleh naik Sekurang-kurang mengiringi the, the new power The shooting of power ni Sebab sekarang ni Zaman Islam naik tu Zaman laluan sutra. Sekarang laluan tu dibuka semula Saya nampak Islam akan muncul balik dengan kekuatan barunya iaitu dia di rakyat Turki, rakyat Iran, rakyat Pakistan, Indonesia dan Malaysia sekali. Kalau kita berada di jalan yang betul. Jangan apa-apa ustaz cabuk hak duk kuasa masjid lah ni. Kerja maki orang wanu kape ni, apa semua tu bukan bawa pikiran. Ha dia ke Pulau Pinang lah. Apa azan tak boleh. Ha, dia bawa cerita mana dia tak kira. Wazizah ni kalau mati elok ditanam di jarak Cina. Ini eh, jenis-jenis kuliah ustaz cabuk ni memanglah. Masjid mereka ni lah kalau sebab tu lockdown ni tak ada kuliah ni saya cukup suka. <laughs> buat ustaz-ustaz mengarut ni tak boleh. Ada ah, buat sembahyang tahajud bubuh nama ikan bank. Mak Siapa nak anda... Main tahajud ni kalau boleh bini pun tak tahu. Sepatutnya kita dengan Tuhan nak bercakap dengan Tuhan. Hmm ni di publicity kan nak derma boh nombor akaun ni agama ni yang berlaku sekarang ni so islam tu dilihat paling rendah ke bawah Okay. saya ambil Hak saya ingat saya cakap ha, ya, ha. masa saya bertemu dengan menteri pertahanan Perancis. dia dia kata malaysia pasal death sentence hukuman desenten. mati bila nak boleh saya kata kita tak boleh lagi tapi Mandatory yang kita nak abolish Masa kita Mand pegang tu mm. Supaya Hakim ada boleh buat pilihan Sekarang kalau dadah certain gram Dia kena hukuman gantung Mandatory uh, Mandatory tu uh, Jadi kalau buang mandatory Artinya hakim ada boleh buat Keputusan mengikut hujah-hujah lah mm. Lepas tu dia belum Habis cakap saya tanya dia Saya tanya why negara-negara Eropah ni Kamu bercakap soal Hukuman mati di Malaysia tapi negeri yang negeri yang tak ada langsung peradaban. Bercara dua hari bunuh hari pun semua. Negeri negeri yang Arab Saudi kenapa kamu sokong? Dia pun kata, "Eh, eh okey okey, we change the subject." <laughs> ah, itu <laughs> ya, tu. negara barat ni dia mau memang mereka maju. Mereka mau negara orang Islam kalau boleh ada macam di Afghanistan, macam ada di negara Arab. Itulah mereka nak. Kekalkan status quo tu. Ke, kekalkan kebodohan, kejahatan di dunia Islam. Dan ustaz-ustaz ni pula Pita pengaruh dengan Dengan kejahatan-kejahatan tu, tu Yang akhirnya bila lain mazhab Atau lain parti pegang sembelih tu Ni satu disaster lah Kepada orang Islam yang berlaku ni Tapi jangan kita panik Saya yakin Benda ni dah Sudah the downfall tu dah Sampai ke bawah dah Dia akan mula Naik dengan Dengan kita nampak Saya pergi peringkat antarabangsa Perbincangan Terutama sekarang ni Islam itu begitu dapat sambutan di negara barat, di Amerika itu sendiri. Sebab mereka yang lari ke sana tu antaranya nak dibunuh atau ditangkap oleh rejim-rejim di negara Arab ni. So mereka boleh kembangkan pemikiran mereka di sana. Baik tu kita lihat macam di Kanada, perkembangan Islam baik di Amerika sendiri. Ujah-ujah mereka dalam soal human right peradaban ni. Begitu baiklah. Hmm macam saya tengok negara-negara Eropah eh berbanding dengan Amerika. Uh, saya punya fahaman bahawa Amerika adalah sebuah kuat, uh, negara yang religious. Hmm. Ah, ah sekali sekali lagi. Ya, ya. Uh, di di masa yang sama uh, Eropah sekarang sangat-sangat secular. Hmm. Ah uh, uh, Christianity lebih kuat ataupun berasal daripada Eropah lebih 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 kuat. Cumanya Uh, Eropah setelah sekian lama orang kulit putih itu menguasai, jadi dia dah tidak perlukan agama untuk menyatukan bangsa dia. Uh, jadi mereka tidak mengenengahkan lagi agama. Macam di Amerika contohnya uh, uh, dalam duit orang apa in God we trust. Uh. Jadi uh, walaupun konstitusi dia adalah secular tetapi orang-orang ee uh, grassroots dia adalah religious. Eropah pula kebanyakan negara-negara Eropah wal, uh, walau dia punya constitution perlembagaan dia hmm. uh, macam religious tapi, tapi orang dia secular. Okey. Dalam keadaan macam ni Islam lebih mbiak di negara-negara yang yang orang dia ah uh, secular. Kerana negara-negara secular ni dia melindungi semua orang termasuk agama. Negara-negara yeah. yang agama tidak akan melindungi semua semua orang. Uh, ada satu perbahasan yang saya pernah baca, saya lupa nama dia apa. Uh, di Iran. Saya lupa nama dia apa lah. Kalau mm. saya Google balik nanti saya akan jumpa. Dia ni uh, Maulana dengan dengan gaya Maulana dia semuanya. Dan dia dalam hujah-hujah saya lupa nama dia. Dia memperkatakan dengan Iran yang sekular akan melindungi Islam itu sendiri mm. daripada kuasa kelompok mm. agama yang akan menggunakan agama untuk menyelamatkan kedudukan mereka sendiri. Saya tak tahu hmm. saya saya boleh cakap dengan penuh baik ke tak, tak baik. Tak tak baik. Tak apa, tak apa, tak apa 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 dia itu. Bagi saya di Amerika dan di Eropah subur untuk Islam. Ah. Dan subur kerana di sana itu dia ada kebebasan untuk bercakap. Walaupun zaman uh, Donald Trump ini dia sedikit dia tiru UMNO lah, Ketuaan Melayu. Uh, dia white supremacy. Ya. Yeah. Sebenarnya Donald Trump tu belajar daripada Malaysia tu. Nah, ha, jadi soal uh, supremasi mana-mana kaum ni dia telah dilawan sejak dari zaman Abraham Lincoln sampailah kepada Martin Luther King sampai apa semua tu. Dah reda dah. Keadaan dah reda Kita tengok black boleh capai sampai ke peringkat jadi presiden lah hmm. Obama. Hmm. Ha, dan ha, kalau Pacific Ocean ni dia punya ketua turus tentera dia tu nombor satu tu blank kan tapi bila datang uh, Donald Trump ni dia dia tengok soal uh, white supremacy tu mesti diketengahkan lepas tu dia berkempen lah soal white apa semua ni sebab itu kita tengok dalam pilihan yang baru ni Donald Trump menang di kawasan luar bandar dia menang di Raup, dia menang di Baling, dia menang di apa tu apa tu di Pahang tu apa tu Jeli dia menang di Gua Musang macam tu lah <laughs> ha, Damansara Shah Alam Kalah lah ha? Biden ha, ha, Sebab tu dia menang di kawasan tengah <laughs> Kawasan yang diketuai oleh Toke-toke ladang ya, ha, yang, yang lain tu pekerja-pekerja lah Orang kalat ni <laughs> Tapi kalau belah New York Washington Belah semua ni Dah orang-orang yang apa, Bercampur lah mixed <laughs> ha, Jadi Daripada situ tak cukup dia untuk mencapai kemenangan walaupun dia main soal isu white supremacy. Hmm. Karena bandar-bandar ni dah tak mau dah pemikiran tu ataupun karena perbuatan menjelang pilihan raya tu berlaku pembunuhan terhadap black dan sebagainya. Hmm. Jadi itu yang dan bila white supremacy ni kalah, saya ingat di sini pun ketua Melayu pun akan kalah. kalah. <laughs> sebab, sebab, sebab tu acuannya sama cakap soal-soal itu. Jadi adi saya lihat soal menjaga agama ni saya tengok di Iran ni ada sikit bezalah dari segi ulama dia Maksud macam mana? ulama dia saya membesar dalam keadaan revolusi Iran mujahidin Afghanistan dan hmm. sebagainya tengok ulama Iran dia lebih uh, di antaranya lah banyak berfikir soal social justice oh. kalau ulama Sunni kita ni lebih berfikir alam fiqah. Sebab itu kita lihat revolusi pertama di Iran antaranya ditiup oleh Ayatollah Khashoggi. Apa isunya? Di antaranya kerana waktu itu syarikat tembakau British ni kaya raya exploit penanam-penanam tembakau di Iran. Tu. Di Iran tahun 63 bersama dengan pejuang nasionalis Mossadegh mereka gabung tenaga bangun dan membuat revolusi menjatuhkan syah yang pertama dulu. Hmm. Ha sehingga jatuh dan naik kerajaan uh, demokrasi yang pertamalah hmm. pimpinan Musaddiq. Pembantu yang menggerakkan rakyat ni ialah Ayatullah Khasani. Khomeini juga ialah penggerak antara have and have not, oppress and oppressor, mustazafin mustakbirin. Tu yang dia berjaya dapat sokongan million anak muda apa semua tu. Hmm. Kita di Malaysia ni kalaulah kita ambil lah apa penyanyi di apa tu di hotel. Kan di hotel tu kan dia menyanyi kan? Hmm. Sekarang lockdown contohlah. Ya. Yeah. Mereka tak boleh menyanyi. Kau dia menyanyi pun seorang pelanggan tak ada. Kan? Hmm. Kalau kita tanya ustaz kita sini, macam mana menyanyi tu? Mampus wei, oh. dia buat kerja haram. Sedangkan dia tak fikir dia ada anak lima. Macam mana anak mereka tu nak pergi makan dan sebagainya. Yeah. Ha, sebab itu kita lihat, saya lihat di Iran, di antara kejayaan revolusi mereka ialah ulama'-ulama' dia ialah ulama' yang bercakap adalah juga hal fiqh ni. Hmm. Tapi kebanyakannya social tuju justice. kepada soal social justice. Social justice ni lah yang tak ada di dunia Islam sekarang. Betul. Kalau kita tengok buat kajian oleh George Washington University, seorang pensyarah terkenal lah yang buat sepuluh negara yang berakhlak Islam satu pun tak ada negara Islam yang pertama sekali ada berakhlak Islam ialah Switzerland eh, New Zealand diikuti dengan Denmark, Sweden apa semua tu macam kita ambil soal pelarian kalau kita lah pelarian daripada Malaysia nak pergi negeri mana kita akan pilih Sweden lah ataupun Jerman lah sebab bila kita terdaftar saja sebagai pelarian Selesai masalah tiga Roti kepada aur makan Ingat tak bila Hindustan tu Zinat aman yang main tu Lakonan <laughs> ha. Iaitu makanan Pakaian dan tempat tinggal Daftar saja Kita di sini ada pelarian terpaksa lari Kerana dia orang rumah dibakar Dirogo nak dibunuh Kadang terdampar di tengah laut dan sebagainya Jadi Social justice kalau kita lihat Yang kita heran ni pelajar-pelajar kita mengaji England Graduate Tapi... Balik jadi Melayu <laughs> Dia tak bangwa lah. sistem pentadbiran Sistem justice yang ada di sana Rule of law ah, Ini kelemahan di, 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 di dunia Islam Dunia Islam mempamerkan mimpi yang kaya-kaya Raja kaya, ni kaya apa semua Masyarakat Teruk Jadi inilah yang kita kena buat permulaan balik saya yakin masa depan Islam tu begitu begitu cemerlang kalau balik kepada landasan agama yang betul lah bukan hanya pendapat ustaz-ustaz dua tiga empat tu nak kerja kape ke orang nak kerja orang ni akidah tak betul orang ni pun semua akhirnya kita terperangkap sampai ke peringkat yang paling tinggi berbunuh sama sendirilah ini yang dah berlaku di Timur Tengah sekarang kita tak sampai peringkat itu lagi tapi kalau tak dibendung dia akan sampailah peringkat itu jadi macamlah juga Eropah hmm. Eropah 100 tahun dulu lebih teruk daripada dunia Islam lagi dia perang sama sendiri lebih dahsyat hmm. tapi mereka selesaikan masalah mereka terutama selepas second world war yang mereka bentuk badan itu badan ni akhirnya mereka naik maju dan sekarang pula mereka sedang jatuh jangan anggap mereka sedang naik sekarang British ni dia menguasai dunia satu lilik dunia. Sebenarnya dalam zaman penjajah Imperial Power ni tapi lawan British. Tak boleh lawan dia. Daripada zaman Namrud sampai ni. Daripada ah. atas Greenland sampai ke New Zealand, Seperti. satu lilik dunia. Hmm. Itu keluar peribahasa Sun never set at British Empire. Kan? Yeah. Kemudian merdeka satu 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 Britain no more. great Sekarang Scotland nak mendeka juga nak keluar daripada UK. Sebab apa? Tu dia makin lemah makin lemah. Shifting of power sedang berlaku ke Edinburgh. ke ke China, Beijing. China ni tahun 60-an bila tunjuk saja China naik basikal. Baju biru naik basikal dalam Beijing. Sekarang dia punya perubahan. Dalam dunia ni sekarang semua negatif ekonomi, only China saja positif. Dan apa teknologi dia sekarang Dia sedang mengejar Ekonomi dia sedang ke hadapan Ketenteraan Dia sedang Maju Maju dan sedang menyaingi US sekarang So it's the new power Dan di sinilah kalau orang Islam nak buat perubahan Sebab Saya Yakin bahawa Baitul Maqdis tak lama lagi <tuh> Akan dibebaskan Ini my keyakinan hmm. Berdasarkan pergaulan perbincangan dengan saya Dengan bapa semua tu Sebab line ke arah Beba Batu, Batu Maghrib telah ada. Iran, Iraq, Syria, Lebanon. Ini lain. Arab ni lain mengiktiraf Israel. Dua lain ini. Ini dalam tarungan ini. Nanti saya sekarang sedang sebelum nafas berakhir ini. Saya nak buatlah satu buku. Antara pandangan-pandangan yang penuh kontroversi. Termasuk hal komunis. Hal-hal... Hmm. Mascan dulu saya hadapi kes Maindra. Hmm. Ingat tak? Ya, yes, kes banyak. Saya mengatakan Maindra pejuang kemerdekaan. Yeah. Saya dibuat report polis. Jenis rekod saya masih pegang sekarang di Malaysia. Report polis yang paling tinggi tak ada individu tak ada saya kena isu Maindra. Maindra. Rumah saya nak dibakar di Shah Alam. Yeah. Dia orang dah bakar pintu pagar, orang keliling dah dapat padam demonstrasi depan rumah saya tu digerakkan bekas tentera bekas polis untuk buat report dan sebagainya saya pergi ceramah di Johor dia naik tak kereta goyang kereta tu semua dan nak simbah asid anak saya dan sebagainya masa tu tapi ada seorang sahabat saya tak mau sebut nama dia aku tak bagi izin lah. dia tu amno saya maksud tu pas lah dia kata kalau kita boleh dapati aku ni kawan hang hang tolonglah buat satu kenyataan wartawan tersalah lapor apa yang saya cakap tu cakap gitu ya kami tahulah nak bela kamu buat kamu kena tahu ni saya kata tak saya tetap mengatakan Mak Indra pejuang kemerdekaan dia kata kamu nak pertahan yes saya kata saya pertahan sampai mahkamah paling tinggi lah saya menang kes okay, so. tu sebab saya tak boleh tengok Ti tiap-tiap kali nak merdeka duk tunjuk filem Sajen Hasan. Lieutenant Adenan. Lieutenant Adenan tu Lieutenant British lawan Jepun tak ada kena mengenang dengan merdeka. kan Sajen Hasan tengok ketua dia siapa Kapten apa ni Holiday bila jatuh bendera Jepun naik bendera British kenapa tak buat cerita Mak Kilau kenapa tak buat cerita Tok Janggut kenapa tak buat cerita Datuk Bahaman banyak lagi dol ni lah pejuang-pejuang lawan British ni tak ada tak ada eh? mai hari pahlawan Sajen Hasan tak kena tu betul kita tak ada semangat patriotik macam Indonesia Indonesia TNI dia tu tentera nasional Indonesia gabungan tentera rakyat dan tentera yang lawan Belanda sebab tu dia semangat patriotik dia orang tinggi kita tak ada sebab apa yang diterang oleh penjajah itu yang kita guna sampai hari ni banyak profesor kangkung semua tak berani nak cakap benda-benda realiti Melainkan saya kata tadi filem-filem tahun 60-an 50-an lebih berani zaman Romano tu membuat filem-filem yang menceritakan tentang bagaimana mimpi yang zalim dan, P. Ramli musang berjanggut. Musang berjanggut dan Piramli memperbodohkan Musa berjanggut Musa berjanggut, dari Pudoh Sultan macam tu kan. Hmm. <laughs> macam tu. Uh, sebelum sebelum habis sebut oh sorry uh, sebelum habis sebut nama Dol Said Datuk Bahaman semua dulu kan. Saya pun selama ni saya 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 fikir siapa hero rakyat kita. Okey, sekali kalau, kalau kita pergi ke zaman Hang Tuah lah contohnya. Hmm. Hang Tuah ialah bangsawan, dia ialah raja punya fantasi. Oh. Hang ah, Tuah itu tu sebenarnya membawa satu kemunduran yang amat hebat pada orang Melayu. Boleh pi mengorat hmm, Tun Teja di Pahang tu no, dengan mudik sungai bukan senang tau. Balik boleh bagi kat orang. <laughs> kita <laughs> kalau hero kan putri cantik, kita nak ambil lah, orang menjadi <laughs> hak lah, kita. Kemudian kawan tu dah Shock kat dia semua kan hmm. Bagi sirih lupa <laughs> Bakti dia lupa Berkorban apa saja Itulah Hero orang om, om Melayu ha. tak guna cerita tu patut padam pun lah Ma. ya, mak, Maksudnya kita tak ada hero rakyat Lah itu hero istana eh, Itu ada semua hero-hero yang kita ada Hero hero istana Hero rakyat Siapa siapa, siapa hero rakyat Hero rakyat tak ditonjolkan Antaranya siapa? Di antaranya Tok Janggut yang melawan sistem cukai yang dikenakan oleh British yeah. dan dia digantung di pasir putih yeah. kepala ke bawah kaki naik ke atas beberapa hari di situ itu ke gambar betul dia ya yeah, gambar betul tu yeah. betul apa ni yeah. apa Abdul Rahman Limbong memperjuangkan sistem cukai British nak kena Terengganu dia lawan dan dia dibuang ke Mekah orang Melayu dengar kata British hantar ke Mekah Allah mak bagusnya British hantar ke Mekah Ha, jadi benar-benar begitulah yang kita nampak sejarah kita ni cerita hantu tu memang sui betul lah hmm. pada pemikiran orang Melayu ambil eh saya kalau dapat lawan orang <laughs> itu saya tak beri ke orang ha, mata di mata harimau lagi kan buang ini kan pula kekasih di tangan orang itulah pahlawannya bukan bukan hak kita duk pi mengorak jauh-jauh pi bagi ke orang Oh, hmm. okay, okay. Ni, satu, benda hmm. lagi. YB tadi cakap, uh, daripada golongan orang yang terhana. Mungkin mungkin bawah sikit lagi, saya pun hmm. tak tahu. Hmm. gunakan bahasa yang berkias. Okay, ada kalau kita lihat zaman sekarang ni, eh, kita dapat tengok, dapat lihat banyak para pemimpin sekarang ni yang daripada golongan orang-orang kaya. Anak yeah. Bapak-bapak orang semua kaya malah. Hmm. Bapak orang bekas Perdana Menteri dan sebagainya. Yeah. sebagainya. Saya pernah duduk dalam hospital selama 3 bulan kerana anak saya lahir sangat kecil. Bila saya tengok hospital tu, saya tengok orang sakit Macam-macam jenis penyakit yang saya selama ni tak pernah tengok Ada Orang-orang yang kaya macam ni, Wabi eh? Dia jadi pemimpin kita Boleh ke dia faham kita? Orang-orang yang ni Sa, Dia orang, -orang bangsawan ni mana yang nak faham ha, tu. Ya kita tak boleh sama lah kan. Memanglah kadang orang miskin pun bila jadi kaya dia lupa diri Tengah-tengah mimpin ni orang kaya pun Tapi bila jadi ketua bahagian kan, orang tu, kan? Ha, dia dah mula dah kalau nak minum tu tak boleh lah di kedai kopi di mana apa... Kena minum dia... Tempat-tempat mewah... Uh, kereta pun kena pakai kereta mewah... Bukan dia dapat melalui pandai meniaga... Selalunya melalui sogokan dan sebagainya... Jadi orang-orang tu kemudian anak pula... Kan jadi pemimpin... Kalau ni manalah nak faham masalah... Tapi bukanlah mas itu dia punya latar belakang tu... Yang pentingnya sekitar pendidikan kita di sini... Sebab... Uh, dia bila orang politik miskin tu hmm. dia macam janggal, macam saya hari tu ni, yang terbaru ni katanya ada panggilan untuk menghadap Minbutu Agung, tak jadi tu tak jadi pun ni kan hmm. ada orang tawadi, saya nak nak hantar dengan Bentley kereta Bentley, sebab kita nak tunjuk hebat kan, saya kata kenapa kalau saya pergi dengan Viva, kan, dengan kereta West, saya tak boleh, kah? itu yang saya ada tapi maksudnya itulah pemikiran di kalangan kita. Bila nak jumpa orang besar ni kena tunjuk kereta kereta hebat. Kan? Jadi ini dah jadi satu diterima oleh umum, macam gelaran juga. Hmm. Saya sekarang saya tak ambil gelaran datuk ke apa. Orang lain ambil tak ada masalah. Siapa pun nak ambil tak apa. Saya sendiri tak mau sebab bagi saya apa hal dengan datuk ni? Kalau zaman tahun 60-an, yes. JP pun penuh penghormatan. Hmm. JP itu boleh telefon apa OCPD lah apa semua lah kan. Hmm. Sekarang Datuk ni kita bagi di semua orang. Apa ini. tu terpikana tu kan. Kita paling batu, batu jatuh kepala Datuk. Betul saya lebih suka orang saya panggil saya Abang Mat. Kadang-kadang orang panggil Datuk semua berkali. Abang, <laughs> saya seorang yang <laughs> berkali. Saya berserah. Jadi, itu, jadi kita tengok kan. Dah jadi tak ada value apa-apa dah. Bahkan ada cerita mengatakan boleh beli dan sebagainya hmm. jadi saya pun bila saya tengok teringat Tan Sri Rahim Cik Tan Sri Isa Samad dan apa-apa gelaran-gelaran ni gelaran tu bukan boleh mengangkat mertabat kita jadi saya buat masa sekarang lah saya tak boleh cakap besar tu kota depan saya mau tak tahu <laughs> bila buat masalah ni saya rekomen orang siapa nak oh. datuk jumpa saya saya rekomen masa menteri itu oh, eh? yes yeah. uh, yang nak main jumpa Cina lah Melayu lah saya rekomen tapi saya sendiri saya tak mau. Saya lebih suka Bang Mat, Pak uh. Tapi bila kita tolong lah, orang perempuan panggil abang ni tahu. Bang Mat kita tahu. abah, uh. Abang. Uh, ah. boyang, nada, boyang. Nada, <laughs> nada tu yang buat kita boleh uh. menggeletar atau tidak. Uh. Tapi kalau panggil Bang Mat kita faham lah. Itu panggilan uh. biasa. Oh. Kawan saya Ruan tu cakap. Kalau kita kenal YB secara peribadi Wabi sebenarnya orang yang serius hmm. Kita tahu Wabi Apa mat tu lah Kita tahu <laughs> Betul ke? Serius ke? Saya bila Dulu lah ceramah lampu muda dulu Memang hmm. saya keras Capan keras tu. Tapi bila umur dah lebih dah Menjelang 60-50 kata tu hmm. Saya dah bertukar sikit kepada humor hmm. Dengan Apa cerita-cerita yang Yang mudah orang faham Betul. dalam bentuk humor. Betul. Tapi dulu masa pemuda dulu memang saya cakap keraslah. lah. Keras. Tapi soal dasar saya tak kompromi juga. Itulah keras di situ itu. itu. Um, punya kebolehan dalam berjenaka dan dalam dalam bercakap dengan dengan relax ini kebolehan untuk mengatakan sesuatu yang kompleks menjadi menjadi mudah difaham. Itu adalah satu macam. Uh, saya ikut yang antara yang penceramah yang saya suka lah saya tak kira dia parti apa saya dengar tu. Ah, Sanusi so antara orang yang saya suka. Ya. Yeah. Musa Hitam. Apa apa apa. Ah. ah. Tun Mahathir. Ah, Mahathir hmm. dia bersara dia dia cakap orang white individu dia depan ni kawak pencuri. Ha ah, dia mudah. Jadi orang kampung dengar dengan orang Langkawi dengar orang ini, faham. Faham. Ha, ah. kita suruh dia jaga duit negara, dia curi duit negara. Ha, ah, dia mudah kan? Saya ambil contoh apa Baba? Hmm. Uh, kita kempen waktu itu di Padang Terap Pilihan oh, YB lawan dia kan? Tak lawan ni Calon kami Ustaz Halim Arsyad Calon belah sana Hanya beliau 4B je uh, Nama Allahyarham Yerham Bahrum lah Kursan pun tak tinggi dan sebagainya Kami ceritalah kehebatan tu Guru ni Aziz Kau ceritalah lah ceramah-ceramah ni Orang pun tak kebel lah waktu itu Mari apa Baba jawab Siapa lebih halim tu guna Aziz dengan Tok Mahdi. Waktu Datuk Seri Mahdi lah. Dia kata, "Ni Aziz pergi Mekah, keliling Kaabah ya tak boleh masuk dalam. Mahdi boleh masuk dalam." Ah ha, yang boleh masuk dia dalam dia tu dia tentulah orang alim. Jadi orang kampung dengar tu tepuk lah tu. Ha, hujah dia kan bukan mudah. Padahal depa bukan tahu yang boleh masuk tu dia ketua negara. Ketua negara saja. Saya menteri pertahanan pi itu pun askar iring tawah semua kan. Ha. Tapi bagi orang kampung mudah. Kau orang kata Kuala Lumpur jam waktu itulah. Hmm. Jam bat ada lagi. Dia kata kenapa tak jam? Orang Malaysia mampu beli kereta. Bangladesh tak jam lah buat macam susah. <laughs> dia, aduh cara apa baba dia jawab tu. Apa tu dia di antara pegawai penerangan AMNO yang Be paling berkesan. Baik. Berkesan. Baik. Ya, ya. ya. Ha, Sanusi pun semua. Ya, betul. Betul. Kadang-kadang ha, tu kita dia, saya ada berbagai penceramah, PhD lah apa semuanya. Je. Kadang dia ceramah, dia sendiri tak faham. Ya dia bercakap tu syok tu kan dia senang lah, tapi orang yang dengar tu gangah dia cerita itu yeah. kan. benda-benda itu nak to go to the ground tu memang, memang susah mm. ha. YB sendiri menyatakan memang susah uh, masa kemuncak kes uh, 1MDB yeah. lah, masa kemuncak masa mm. YB memang kita susah nak faham sebenarnya, yeah. itu ceramah YB yang paling dahsyat saya rasa, yang dalam Youtube yang paling orang uh. paling tengok sekali uh. yang pasal Najib dan Menteri jumpa Najib uh, jumpa ni, dia, ni. Ya. saya rasa, uh, mungkin Gila ni semua dah macam ha. ah. Faham? jadi budak dah jahanam seorang buat video tu kan. Ha. Orang tu pun kita dia ambil itulah, Najib. Ha. Betul. Wabi mendapati ianya susah eh, untuk untuk buat Yes. Nak bagi penerangan kepada uh, pada masyarakat ni bukan bukan Adi diri Wabi sendiri dia dia adalah satu latihan yang yang Wabi sendiri buat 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 buat, buat sendiri. melalui eksperimen, melalui pembacaan melalui pandangan orang kan. Kita bila bersyarah janganlah kita berasa shock sendiri. Hmm. Kita ceramah kita tu kita beri pandangan orang faham ke tak ha tu yang paling penting saya tengok mahathir kalau dia guna english atau dia guna malay dia simple english simple ya yeah. ha very simple di united nation kenapa dia guna bahasa yang biasa-biasa ni tu aku sangka saya tak saya tak kata lah dia tak reti english sophisticated hmm. bab dia besar di zaman british mengaji singapura kan hmm. semua tu tapi dia guna very simple yang boleh orang faham hmm. Itu antara Hebat dia lah Dia tak guna term-term yang Kita nak bagi syok Menunjukkan kita ni cerdik Kita gunalah term Yang kita pun kadang Belum tentu faham hmm. Ha. Lepas tu Bila kemenangan uh, Kata harapan Masa uh, pilihan raya yang baru ni Abi pun menjadi Menteri Pertanian hmm. Pertahanan Sehingga sekarang Pengalaman tu Merubah Abi tak? Um, Memang merubah Tama sekali Kita orang Biasa ni hmm. duduk kedai kopi Mana tidur Surau mana boleh hmm. Saya hotel 6 bintang boleh Tak ada taik bintang pun boleh <laughs> Tak <tid> <tid> ada masalah tu <tid> kan? <tid> bila jadi Menteri Pertahanan Menteri yang penuh dengan protokol hmm. Kasut pada orang Lap baju pada orang iron semua kita Kira berjalan ni diiring oleh 8 Dengan security dengan driver semua hmm. Terser. Tapi saya Kata duduk ni boleh lah dia orang giring Tapi bila saya nak berhenti kedai kopi saya tak kira Kedai mamak tu berhenti Ya yeah. Kan Oh, kata mana boleh menteri berhenti ke ni? Eh, pasal apa -pas -pas tak boleh? Saya ada security, nak jaga. Nah, <laughs> yeah. Tu yeah. dia berhenti kedai mamak syarat tapi kedai mamak bawah apa bawah sogo. Mm. Kadang pergi kepada kedai takwa dia itu semua tu. Uh, kalau hotel lima bintang tu biasalah menteri. Yeah. Yeah. Tapi dia, tapi nak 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 sesuaikan itu bukanlah tu perkara yang yang senang senanglah bukan, yeah. bukan perkara yang mudah. Sebab saya orang biasa jadi menteri pertahanan dan kena jumpa raja ni, jumpa oh raja, isi, raja ni sebab yang di Pertuan agung adalah film Marshall. Ketua, so, ha, jadi kena mengadap, kena. Jadi saya bila saya jumpa raja, saya cakap maaflah saya ni anak Pulau Pinang. Jadi bahasa-bahasa istana yang... ni tak faham, tak pandai. Jadi dia kata kamu cakap biasa, tak mahu hak Kelantan ni. Dia mahu kecek Kelantan. Macam tu eh? Ha, jadi kita, saya jadikan mereka tu macam nak jadikan macam bukan yang kita hampir tak boleh bersembang dengan susun hmm. bahasa tu. Kan tak ada masalah pun. Lepas tu bila Wabi kena jumpa dengan pegawai-pegawai uh, luar negara pula macam mana? Okey. Hmm. Ah itu itu tak ada masalah pada saya. Protokol luar dalam negeri kita lebih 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 masalah ah. di macam pergi England tak ada masalah. Cuma satu ya yang kita tengok Mr Bin kan. ah. Dia cuba usik apa hak jaga ah uh, gut tu. tu, guard tu kan ah. yang pakai tu. Ah. Dia cuba macam-macam Gak dia tak gelak Saya pergi Saya cucur perut dia gelak tu <laughs> Apa perkataan saya Kata guna tu kan Sampai Pengiring-pengiring saya tu Kata Hei apa yang kamu buat ni? <laughs> <Dia> tahu <laughs> Saya saya tak ingat dah saya cakap apa. Aku tahu yo very tall what type of food you eat. ah, oh, ha, dia, dia, pun dia tergelak <laughs> ah. Memang <laughs> kita dengan dia tu tak takat dagu dia tinggi. Artinya di luar negeri ni macam mana negara barat protokol ni tak ada masalah sangat kecuali jumpa queen kan kalau hmm. yang menteri-menteri ni no no problem. Macam masa masa tempoh tiba ke jadi menteri tu memang public kena ambil macam inisiatif sendiri untuk perbaiki diri. Ya ya ya. Tu. Dia sendiri ha. Itu kenalah hmm. macam jarang nak pakai macam ni balik ni. <laughs> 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 ni sekarang balik ke alam ini masa tu Sentiasa kena kasut, ada kasut, kena pakai kasut bertali, ada kasut yang tak bertali, kena, hmm. kena ikutlah peraturan. Benda yang tak salah, tak apa, kita ikut pun. Hmm. Hmm. Jadi, kita boleh bersesuaianlah. Tambah pegawai-pegawai tentera, saya tak tahulah lah orang lain, saya dapat kerjasama yang cukup baik. Mereka tahu kita bukan ada pengalaman, tapi hmm. mereka sama-sama kita sama-sama berbincang, bekerja. Hmm. Kita kena bersikap humble, jangan pergi tunjuk sombong dengan mereka hmm. lah macam kita nak cakap Haluk Cina Selatan, berapa kapal ada mana kita tak tahu hmm. melainkan mereka ni lah, beri taklimat kita tu ya. bila kita pergi sidang antarabangsa nak cakap, mesti seorang duduk tepi telinga kita oh. uh, saya tugaskan seorang, sebab kalau dia tanya how many boat you have, in, uh, ni, ni apa, solusi? saya, ya, antara an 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 dia sok belakang memang, memang macam tu lah biasanya memang ya. macam tu lah, kita ya, ya. jangan sombong pergi seorang gitu jadi entiasa kena ada yang guide kita beri maklumat-maklumat yang bentuk teknikal. Uh, yang dasar pertahanan umum kita tahulah. Ah oh. tapi teknikal tu yang kita kena kuasai. Potong, oh, oh. saya suruh jari. Saya dah off mesti on lagi. Kenapa ya, isteri call bang? Ah uh, Thomas tadi tu. tadi Ah okey. Bila Wabi jadi menteri pertahanan tu kan? Hmm. Ada banyak perkara yang mengejutkan, Bobby. Tak selain daripada bukanlah unsur unsur rasuah benda-benda. Oh ada benda ni, ada benda ni. Oh benda ni pun ada. Ada. Memang, memang, memang dah, banyak. Dah, me dah, me dah. Memang Pertama banyak. Terma sekali bila dengar hal-hal keselamatan, hal-hal peralatan, -hal kedudukan yang tu saya simpan rahsia tak bolehlah. Ah, betul tak? Cakap. Tapi benda tu memang jauh daripada apa, apa yang kita expect selama, selama ni. ni eh? ha, jadi hal. Saya tak boleh sebutlah bagaimana f hal yeah. sekuriti kita, peralatan kita dan sebagainya. Ha. Maksud jadi, saya tadi tu, mm, sebelum jadi menteri macam ni, ya. jadi menteri, ha, bila menda, kita duduk-duduk, eh. bahkan kadang-kadang tu kita bahasa Kedah berpindah yang terseriau. eh. Yeah. Ha, bila kita dengar taklimat-taklimat yeah. uh, dalam dalam hal sekuriti. Dan saya juga duduk dalam Majlis Keselamatan Negara ni, ha. yang top five tu. Ha. Saya duduk situ. PM, ha. Menteri Dalam Negeri, Menteri Pertahanan, Ketua yeah. Polis Negara, Ketua Angkatan Tentera oh. dan seorang setia usaha. Oh. So, kita hard security ni the top five ni, bincang. Yeah. Mostly every month. Yeah. Jadi kita uh. adalah dalam. <laughs> betul kita bila dah jadi menteri, kita dah masuk parlimen. Kita nak cakap macam sebelum jadi menteri dulu, Tawlih kita tak? agak sukar sikit. Sana so, kita ada... Ada pengetahuan yang... Pengetahuan, yang kita ada, oh. ada... Ada, ada ada, ada suka yang senanglah kita bercakap bila kita tak tahu apa. Ha betul betul. Macam-macam macam di macam hantam sajalah uh, <laughs> Macam macam di Amerika dia orang akan tanya hmm. uh, kalau dia orang tanya presiden yang nak yang nak pergi lah hmm. di, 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 di tanya ma, betul apa sebenarnya uh, betul tak ada alien di Area 51. Hmm. Sebenarnya Elvis Presley masih hidup lagi ke tak. <laughs> <laughs> kalau macam ni. Okey wey saya Takut nak pakai masa <coughs> lebih ah, ah. sembang boleh lama-lama ah, Sikit lagi sikit apa lagi. Apa. Lagi. Kita bertemu lain kali Lagi, -lagi ah, okay, banyak baik. lagi uh, uh, Dua personality lah Sebenarnya banyak Dua personality lah Saya curious nak, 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 nak tanya dengan, dengan, YB eh. Uh, tadi YB sebut uh, uh, Tuan Dr. Mahathir hmm. Uh, ik, uh, persahabat, uh, Ikatan YB dengan Tuan Dr. Mahathir Menurut korang cakap sangat Akrab ke betul eh Betul, tak tahu macam nak, nak tanya soalan ni YB dengan Tuan, Tuan, Apakah pendapat YB Tun musuh politik saya Dia biasa tangkap saya Di bawah rejim dia dua kali Di bawah RSA hmm. Satu tahun 84 Dengan tahun 86 hmm. Kena buang daerah di Kuala Pilah Musa Hitam Terilam negara itu, itu. Hmm. Mahathir Perdana Menteri Kali yang kedua Tangkap tahun 87 Sampai tahun 89 Dikurung di Kain Kemunting hmm. Semua teman Mahathir itu. Kena tangkap Lokap ni, Dr. Sakira lah. Nak kata hampir tu Tidak banyak kali lah, lepas ceramah Ini lah lokap, lepas ceramah Ini lah lokap Dan uh, Kita ambil sikap Berlawan dengan Dr. Mahathir ni Bukan berlawan dalam bentuk fizikal Berlawan dalam bentuk mesti Diadakan Demokrasi yang lebih sempurna lah Kita buat bersih, kita buat semua tu hmm. Pada pilihan yang adil, kempen Lebih lama, soal khabar lebih Media lebih terbuka itu... Lawan kita dalam bentuk begitu... Tapi kita kena hadap lah... Dan... Saya tahu pihak polis pun... Dia tahu rekod kita... Kita tak pernah terlibat... Terlintas nak angkat senjata... Hmm. Yang kita bercakap... Kita apa semua itu... Like, Kurungkan... Ke, Keluarkan... Ke, kita macam tu juga... Hmm. Jadi bila... Uh, bila kita kata kita dah... Pada tahun... Kita kata 2000... Menjelang 2018... Mahathir juga dia mula hentam kerajaan ni secara terbuka khasnya isu MYNDB kemudian dia tubuh apa ni satu gerakan selamatkan malaysia atau semua kutip tanda tangan 1 juta <coughs> kemudian dia sampai ke peringkat uh, menubuh parti jadi dia pun lawan pemerintah yang ada kami pelawan kenapa kita tak boleh bersatu kita bincanglah bincang pertemuan bincang apa semua akhirnya jadilah pakatan harapan Mahathir Hak perkara yang saya tak suka dia tu Saya dah curah lah Dan ceramah-ceramah dulu Ya faham Perkara yang saya suka dia Mahathir ni Kalau isu antarabangsa Sesuai dengan pemikiran saya Terutama sekali Mahathir Isu Kashmir Isu Palestin, Isu Bosnia Dia berani Sama ada di New York dia bercakap sopa Di Kuala Lumpur dia bercakap sopa hmm. Banyak orang I don't want to mention <laughs> Di New York cakap lain <laughs> Balik Malaysia cakap lain <laughs> ha, tu. Tapi mak tidak Sama je Sama hmm. Betul bila Dan isu Perancis baru ni hmm. Macron cakap tu Dia kata kalau orang Islam nak bunuh balik Orang Perancis berjuta pun Kalau nak ikut sejarah mereka bunuh orang Islam boleh Tapi bukanlah orang Islam nak buat begitu Tapi dia ambil sekerat ya. Hmm. Dalam ayat, ayat Twitter tu Ini mahade dan dia bila dia tak suka orang disebut dia tak suka orang tu dia setengah orang tu dia kona aku bukan tak suka dia tapi anak penakan dia tu gitulah gitu kan dia nak cari gitu tapi Mahdi ni dia jeneh begitu jadi setiap manusia ada kelemahan dan kelebihan dia bila saya jadi menteri pertahanan dan kita bersamalah buat KL summit tu hmm. saya itu saya sangat amat-amat setuju sebab kita nak mulakan balik kebangkitan orang Islam ni hmm. betul lah kita panggil beberapa negara yang sudi yang bersama ni ialah Turki, Iran, Pakistan, Indonesia, Qatar negeri-negeri ni yang kita harap uh, teknologi <coughs> sekarang ni <coughs> Turki banyak teknologi NATO <coughs> Iran teknologi membuat sendiri sebab dia disanction soal misal dia, soal radar dia Bahkan anak-anak muda dia, sentihiran. nanti kalau drone Amerika lintas, dia boleh turunkan drone itu. Sebab dia boleh, orang kata, break the code. Ini kehebatan orang Parsi. Daripada zaman Ibn Sina, dia memang, dia orang otak memang hebat. Dalam NASA tu pun, banyak orang Parsi yang ada situ. Dia dari segi itu. So, kemudian Pakistan. Pakistan ni masalah orang bijak dia banyak tapi yang bijak-bijak semua ada di Amerika dan di England. Ya. Yeah. Bahkan kalau kita pergi London tu, setengah stall tu orang Pakistan, Pakistan yang punya, yeah. orang putih jadi kuli. Ya. Yeah. Bahkan datuk bandar dia pun dah Pakistan lah sekarang ni. Yeah. Nama tu Sadiq Khan. Yeah. Jadi dia orang memang berjaya. Tapi di Pakistan tu sendiri rich and poor tu terlalu jurang ni luas. Jurang. Yeah. Jurang ni tu kalau kita pergi Peshawar Rumah-rumah nawap-nawap dia ni, allah ni, dengan fountain air, dengan ladang bunga. Gitu. Sebelah sana, orang miskin. Kalau kita te berhenti traffic light, ha? di Peshawar misalnya, ini Mercedes, ini BMW, ini oh. Kancil, ini motosikal, yang ni orang nyunjung mesti bawa itu, yang ni beca. Itulah lambang, rich and poor di Pakistan uh. itu. Yeah. Ha, patutnya Pakistan ni negara orang Islam, dia jadi macam China. Dia naikkan middle class tu sekali Tapi tak berlaku Tapi intellectual banyak tak? Banyak yeah. Sebab tu kita boleh guna intellectual mereka Bangladesh pun intellectual banyak hmm. Banyak pakar-pakar dia ada di Ada di Europe dan US Jadi kalau negara-negara ni kita dapat Mulakan satu perbincangan yang baik Gabungan. Dan Qatar Sebuah negara yang Cukup kaya reserve gas dia ni Tak berapa trilion dolar lagi yang ada tu So kalau ini dapat tak gabung kita mula bincang industri pertahanan, industri makanan si semua. Barulah kita boleh iring dengan shifting of power yang sedang berlaku kepada China tu. Tapi pemerintah yang ada last sekarang ni dia balik kepada hantar tentera pi lawan Yaman. Apa ni apa kerja ni? Kenapa kenapa lah? Berapa orang dibeli bila kita boleh dibeli akhirnya hantar tentera bersama dengan Arab di pilih Yaman. Yaman negara yang paling miskin di Arab. Kita pi bom orang miskin tu. Oh, mereka perang Mereka pakai kain plekat je. Macam yeah. <laughs> mana? Jadi ini tak habis-habis lah. Sekarang kita tengok Libya. Yeah. Libya sebuah negara pengeksport minyak. Minyak lebih banyak daripada penduduk. Jumlah tong minyak dia. Daripada pengeksport minyak sekarang menjadi pengeksport pelarian. Yeah. Siapa dia? Islam, orang oh Islam gaduh. Mazhab apa? Satu mazhab. Bukan ada mazhab lain pun. Kenapa bila berlendah mazhab, dia perlagak melalui mazhab. Bila sama mazhab, dia pergi ke dalam clans, suku kaum. Berlaku. Balik macam zaman jahiliah. Ini dengar-dengar orang Islam sekarang. Jadi kita nak cuba keluar itu. Begitu. saya dengan Tun, dari pemikiran antarabangsa ini, kami ada titik pertemuan. Antara antarabangsa. Antarabangsa. Dalam negeri, kita banyak berbeza. Ha. Dan uh, siapa lagi? Seorang lagi? Okey, okey. Ha. Masa saya sekolah menengah dulu, hmm. antara penulisan yang paling saya kagum sekali itu, tak maaf, adalah Amanat Haji Hadi. Ha. Ha. Sesungguhnya, lebih kurang, saya dah, saya dah, saya dah, dah 30 lebih tahun tu. Kami menentang uh, Saya pun kagum uh, uh, Saya hafal Saya pun dulu ah. UMNO bukanlah kerana mereka UMNO saya, Sekarang saya dah tua uh, Saya pun uh, salin balik Lepas tu saya buat saya tiru balik Kami menentang para guru Bukan kerana mereka guru Okay Saya memang, memang kagum dengan dia lah saya, saya percaya YB pun kagum dengan dia Satu ketika tu yeah. Lepas tu sampai, sampai satu peringkat tu Mungkin ada krisis uh, Antara YB dengan Dengan, dengan uh, yeah. Jadi Bila krisis ni berlaku Dan perpisahan tu terpaksa berjalan macam mana perasaan YB? Saya tadi? memang sedih. Sedih ya? Ha sepatutnya presiden PAS tu kena kekal dengan idealismenya dulu. kurang-kurangnya tidaklah meletakkan amno tu kafe. Kan tapi boleh kita berlawan, boleh kita bincang. Dan sampai meletakkan satu kita senang sebut fanatisme lah. Hmm. Yeah. Sampai Minta maaf lah Saya ni dengan Waktu itulah Amno tak boleh jadi tu imam Kalau menikah Banyak masa tu Kawan-kawan uh, kami Dia pergi menikah di, di Kadi kerajaan ni Hanya ceremony Hak menikah betul itu Dibuat di rumah pimpinan pas oh. ha. Rumah pimpinan pas Ada saksi dua orang menikah Lepas tu Hore lah kan Lepas tu hak uh, yang nikah di kampung apa tu uh, seremoni saja. Seremoni saja. Kenapa? Uh, Karena, Karena ni masalah. Faham, uh, fahaman, fahaman yang ditekan dia. itu. Ya. Yeah. Yang tekan itu. Yeah. itu. Dan saya sendiri pun waktu itulah kan kalau sebut kata Amno Semelah tak boleh makan. Maksud tak dia, tak yeah. berasa loya. Ha. Uh, kan? Karena yeah. Karena mental gitu. Ya. Yeah. Kemudian kan tak apalah. Lepas tu kita ada pemikiran perubahan kan. Ha. Uh. Sesuai dengan evolusi pemikiran kan. Ya. Yeah. Datang Ustaz Fadlino, Ning Aziz sebagainya. Kita nampak kalau di segi pilihan raya, kita terus cara begitu, hmm. susah yeah. nak menang. Hmm. Kita kuat tapi tak menang. Akhirnya perubahan dibuat dengan kita ber... Akhirnya paling drastik sekali bekerjasama dengan DAP lah hmm. pada tahun 2008. Ni jalan. Itu kita kata Islam ni bukan hanya untuk orang Islam. Dia rahmatalilalamin. Mesti untuk semua. Kita mula bincang dah. Hadi pula dia balik ke alam Melayu Islam ha. Sekarang dia kata orang kita kena sokong Orang Melayu Islam Walau dia jahat ke banyak pun Sebab ada pintu taubat Orang bukan Islam tak ada pintu taubat Jadi saya nampak perubahan dia tu yang menyedihkan saya Patutnya kita ke arah membina Kita kena tonjolkan Islam tu sebagai rahmat untuk semua Jadi kita sekarang kalau orang Islam tu rasuah ke jahat Kita kena sokong Hmm. Ni DAP ni kapiak ni Walaupun dia baik Dia berguna pun Tak boleh sokong Ni pandangan takfiri lah takfiri. Yang akhirnya membawa kepada Isolation Pada umat Islam tu sendiri Saya sebut soal social justice tadi hmm. Macam sekarang Banyak mana orang kena buang kerja Pilot dah Dah bunuh diri hmm. <coughs> Kedai tutup Apa tu Malindo Berapa dua lebih dah kena buang Ha, para mugari keluar segak-segak tu, tak apa lah kan. Tapi, sudden kena buang itu nak kerja. Mana? Saya pergi kedai misal, malam dia. Hotel di Langkawi, last week lah hmm. saya tanya dia. Hotel ni berapa pekerja? Dia kata 70. Hmm. Lah tinggal 20. 50 lagi, okay, dia berhentikan. Hanya makan duit sok-sok. Gaji dia kalau 2,000, 3,000 dapatlah 500 sekarang semua. Kadang susah. Ha? Ayah ke yang bila lockdown di Lembah Kelang Di mana yang menderita? Semua Melaka. Melaka Antaranya lah Jemaat satu ahad Melaka ni full Sekarang kita pergi tengok Lengang Asam pedas dah jadi asam-asam Enggak semua Semua teruk kan Dalam keadaan orang tu mengadu hal ni Kelantan yang ulama pimpin Naik gaji Bukan salah nak gaji tu. Tengoklah suasana. Ya. Yeah. Backdate dekat tu. Jadi ni atas nama parti Islam. Di sinilah dikatakan soal social justice tak jadi agenda kepada ulama-ulama kita. Dia jadi lebih kepada soal fiqh, mm. jurisprudence. Mm. Bukan soal social justice. Islam ni naik dia tanya kena social justice. Social justice. Yeah. Ini yang Umam Do Aziz dia raja. Hmm. Tapi dia Macam mana social justice dia buat tahu Dia nak tulis surat kepada keluarga dia Dia pakai Pelita sendiri Nak tulis surat kepada Gabno Baru pakai pelita kerajaan hmm. Macam mana surat Imam Ali kepada Gabno Gabno Surat pemisahan kuasa dan sebagainya Kofi Annan tu hafal tu Surat Imam Ali kepada gabno-gabno. tu sebab itu jurisprudent dan menunjukkan bagaimana social justice lah Islam. Hmm. Sekarang kita dengar cerita Raja ni ada kapal Apa semua ni Lepas tu Musim orang main Mekah ramai Mereka pun tengok orang ramai hangat tu, Pergi rehat di Paris semua tu Kita di sini main Raja Mekah ya, Tak kira lah punya syok tengok yeah. Mereka duduk dekat Kaabah Dia tak tahu Abu Lahab tu duduk Duduk, lagi. duduk mesyuarat tepi tu Tapi inilah ya, ta, Mikiran tu Jadi pada situ Ustaz Hadi saya Hormat dia sebagai pemimpin, tapi dia berubah kepada alam Melayu Islam. Tidak pergi kepada social justice. Jadi saya kesalah. Saya tak nampak boleh bawa kejayaan. Mungkin dia boleh menang, boleh raya. tapi nak bawa kejayaan, nak tonjolkan Islam semula itu yeah. susah. Tak boleh berlaku. Itulah saya kalau boleh buat filem kan. Kalau dalam filem sekarang ni ada macam the, the two, the, the two pops dilema-dilema dalaman ni kan. Hmm. Kalau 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 macam kalau macam saya nak buat satu filem saat bagaimana perpisahan YB buat dengan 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 Ari tu Adi tu kan. Saya tak tahu drama dia macam mana macam mana macam ke, <laughs> ke mana tu itu memang memang best aku lah per, pergolotan dalam tu. <suk> Amin I mean, I mean, benda ah ha, benda tu hmm. benda yang sangat menarik pada ya, saya. Ya, ya. Oh, YB, terima kasih banyak-banyak Terima kasih masa Sudi Saya sangat enjoy Bual hmm. dengan, dengan, dengan YB Baik, masa saya, masai, masai. saya, harap, saya doa YB Kesihatan terus baik InsyaAllah Terus insya um, Berjuang uh, Jari YB luka tu pun Kira saya kenapa Saya <laughs> <tuk> di antara kegemaran Selain daripada Menjala ikan Masak lah <tuk> <tuk> Masak ni bukanlah Masak moden, Masak-masak gulai Sampai dah boleh lah Sampai belacan Kuih-kuih pun kuih moden Tak kerti buat cucuk pisang boleh lah cucuk udang dan dah gitu masak yang moden ni tak boleh tak tahu pun ha, ni, sampai tu cedera ya kadang-kadang oh, tu paksa terluka lah <laughs> luka di jari nampak darahnya luka, luka di, di hati, hati. siapa yang tahu Allah Okay, baik-baik. Terima kasih. Namaste. Okay.